Nama, umur, posisi? Nama Nur Anissa Zulaika, umur 12, posisi midfield. Awak? Nadia Umaira binti Saidik. Nadia Umaira, umur 11, posisi keeper. Sejak bila main bola ni? Sejak 6 tahun. Awak? Sejak dah jadi ke? So, mula-mula tu nak main bola, macam mana pendapat ibu bapa? Dia orang bagi ke tak? Bagi je sebab dari ayah lah. Ayah ajar main bola. Lepas tu mak pun bagi. Awak? Sama-sama. Tak takut ke bila main bola dengan lelaki ni kasar-kasar ke? Tak. Memang awak okey? Okey. Pernah ada injet tak? Injet teruk sangat? Tak ada lah, tak pernah. Paling biasa dalam padang jatuh kena tackle lah. Awak? Tak ada. Susah nak jadi keeper sebab nak jadi keeper corner kick semua awak kena berlanggar dengan player-player yang besar. Susah. Sakit? Tak. Pernah tak rasa macam menyesal main bola? Tak. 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 Okey, awak nak main bola sampai tahap mana? Tak, sampai negara. Main Malaysia? Main Malaysia. Awak? Negara. Negara juga? Siapa idola awak? Alex Morgan. Lelaki boleh? Boleh. Faizal Alim. Okey, awak idola? Arif Aiman. Tapi awak keeper.